Dalam video kali ini saya akan guide korang untuk menggunakan RoyalQ daripada mula register sehinggalah korang berjaya buat profit dalam satu video, which is kita akan discuss berkenaan dengan cara untuk register dan activate, cara untuk nak deposit daripada Huobi ke dalam RoyalQ, cara untuk nak bindkan Huobi, cara untuk nak setting RoyalQ dan cara untuk nak pilih coin yang sesuai untuk korang run kat RoyalQ. Let's go. Hai, welcome back semula seksi. Selamat datang ke channel saya. Saya kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan juga technical analysis dalam channel ini. Sekiranya korang berminat, consider subscribe. Saya beranggapan korang dah tahu berkenaan dengan RoyalQ dan korang nak mula daripada mula. Untuk nak register, korang tekan link dekat description dan dia akan bawa korang dalam registration RoyalQ. Dan apa yang korang perlu buat ialah korang perlu masukkan sahaja email korang dan register macam biasa. Dan untuk verification code ni, korang perlu tekan sahaja verification code ni dekat bawah ni. Send verification code, nanti dia akan hantar kat dalam email korang. Masukkan kod yang dihantar dekat dalam email korang ni. Dekat login password ni, masukkan password yang korang nak login dalam apps RoyalQ korang. Dan untuk invitation code ni, pastikan korang masuk JC83V. Sekiranya kalau korang tak ada lagi. Kalau ada, just biar saja. Dan korang tekan register dekat bawah tu. Dalam keadaan macam ni, maksudnya korang dah siap register. Dan apa yang korang perlu buat ialah korang perlu pilih korang pengguna Apple ataupun Google Play. Kalau korang Google Play dan korang tekan kat Google Play, dan download sahaja aplikasi RoyalQ ni. Sebabkan saya dah download, maka saya tekan open. Dan korang hanya perlu login balik sahaja dekat dalam aplikasi tu. So, sekarang saya nak masuk dan korang akan dapati inilah interface asas untuk RoyalQ. Dan next step apa yang korang perlu buat ialah korang perlu activatekan korang punya RoyalQ. Cara untuk nak activate very easy guys. Korang perlu tekan dekat mine dekat bawah sini. Korang tekan tu. Untuk nak activatekan RoyalQ ni, korang perlukan 140 USD sekarang. 120 USD untuk nak activatekan RoyalQ korang sebagai duit sewa secara tahunan. Dan 20 USD as gas fee sewaktu korang run RoyalQ nanti. Jadi saranan saya sekarang korang hanya perlu deposit sebanyak 141 USD ataupun 140 USD dan okey. Dan kalau korang tekan dekat activate dekat atas tu, dia akan keluar macam ni. Itu menandakan bahawa korang register under saya dan korang tekan confirm. Total untuk nak activate RoyalQ lebih kurang 120 USD per tahun. Tapi korang still tak boleh nak activate sebabkan korang kena deposit dalam RoyalQ ni dulu. Cara untuk nak deposit dalam RoyalQ ni sangat mudah guys, which is apa yang korang perlu buat ialah korang perlu tekan dekat asset sini. Dan dekat asset sini korang akan nampak yang aset korang semua kosong. Apa yang korang perlu buat, korang perlu tekan dekat deposit sini. Dekat sini ada dua perkara penting yang korang perlu tahu. First sekali ialah network yang dipakai, which is dia pakai TRC20 dekat atas ni. Dan ini merupakan QR code address korang. Apa yang korang perlu buat ialah korang perlu tekan copy dekat sini. Selepas dah copy, pergi dekat aplikasi Huobi dan korang pergi tekan dekat wallet bawah ni, bawah kiri. Dan apa korang perlu buat, korang perlu tekan withdraw sini. Maksud withdraw ni maksud dia apa? Korang dah deposit dalam Huobi. Jadi korang keluarkan duit daripada Huobi, masuk deposit ke dalam aplikasi RoyalQ. Dan untuk sekarang korang pilih sahaja USDT. First sekali make sure that korang pilih TRC20. Sebab kalau korang menggunakan network yang lain, nanti duit tu tak akan sampai. Tekan dekat TRC20. Dekat withdrawal address ni, masukkan tadi. Masukkan address yang korang dah copy tadi. Make sure that TRC20 dan juga address tu betul address RoyalQ korang. Dan pergi dekat withdrawal amount, korang masukkan 141. 140 ataupun 141 boleh. Sebabkan apa? Kenapa saya buat 141? Sebabkan oleh 1 USDT sebagai fee dia. Nanti dia akan tolak. Kalau korang transfer 140, nanti dia akan masuk dekat dalam RoyalQ 139 saja, which is 1 USDT standard charge yang dikenakan untuk nak transfer USDT. Dan apa korang perlu buat? Korang perlu tekan withdraw dan dekat sini korang perlu tekan tick ni dan korang confirm saja. Dan masukkan korang punya verification dekat email and dekat nombor phone ataupun Google Authenticator dan korang proceed sahaja. Dalam masa 1 minit ke 2 minit macam tu, transaction tu akan complete dan korang akan dapati balance dalam RoyalQ korang dah pun menjadi 140 USD ataupun 139 USD. Jadi apa korang perlu buat? Korang perlu tekan back dan korang hanya perlu tekan activate sahaja. Tekan activate tu, korang confirm dan korang tick dekat blue check ni dan korang tekan sahaja activate. Selepas korang dah activate, sekarang korang perlu bindkan aplikasi RoyalQ dengan Huobi. Sebab kita hanya benarkan RoyalQ ni untuk trade, jual dan beli cryptocurrency sahaja. Fund kita bukan ada dalam RoyalQ, tapi fund kita akan ada dalam Huobi. Jadi kita kena linkkan dulu. Cara untuk nak link tu mudah saja. Korang pergi dekat home dan korang tekan dekat API binding dan dia akan keluar macam ni, which is Binance and Huobi. Korang boleh pilih sama ada dua tu. Macam saya sendiri dalam tutorial kali ni kita akan gunakan
Huobi. Tekan saja Huobi dan korang akan dapat macam ni. Dekat page ni ada beberapa perkara yang penting, which is dekat atas ni merupakan ada tutorial dia. Kalau korang tekan dekat sini nanti dia akan tunjuk tutorial cara untuk nak bind RoyalQ dengan Huobi. Tapi tak apa, yang penting dekat sini ialah ada IP group binding satu, dan dekat bawah ni ada access key dan juga secret key. Apa korang perlu buat ialah korang perlu tekan copy dekat sini API group binding, dan korang pergi balik dekat aplikasi Huobi. Korang tekan dekat gambar itik atas sebelah kiri ni, korang tekan yang tu, dan korang scroll bawah sikit. Korang tekan dekat general ni. Dekat general ni korang nampak tak API management, tekan yang tu. Dan currently nampak tak saya dah pun bind RoyalQ saya sebelum ni dengan Huobi. Jadi untuk korang yang baru nak buat, korang boleh tekan create API, masukkan nama, masukkan saja apa-apa. RoyalQ pun tak apa. And dekat access setting ni sangat penting, korang perlu tekan read dan trade sahaja. Jangan enable withdrawal. Withdrawal tak boleh enable, sebabkan kalau korang tekan withdrawal enable, maka nanti RoyalQ boleh keluarkan duit korang. Jadi make sure that access setting korang hanyalah trade sahaja, which is korang hanya benarkan Huobi untuk jual dan beli sahaja. Selain daripada tu dia tak boleh buat. So link API option ni korang tekan sahaja paste yang tadi tu daripada aplikasi RoyalQ, dan korang tekan confirm. Dan apabila korang dah buat security code semua tu, dan korang akan dapat access key dan juga secret key. Jadi apa yang korang perlu buat ialah korang perlu copy access key ni dan korang pergi dekat aplikasi RoyalQ, dan basically apa yang korang perlu buat, korang hanya perlu copy and paste sahaja semua benda tu, dan korang tekan confirm, and korang tekan send verification code, dan korang tick dekat bawah ni, dan korang tekan bind sahaja. Make sure that access key dengan secret key ni korang tak bagi tahu siapa, sebab ini sangat penting. Dan sekiranya kalau korang dah berjaya bind, dia akan tulis macam ni, dia akan tulis bound, dan ada kali hijau macam ni. Dan next step apa yang korang perlu buat ialah korang perlu setting korang punya RoyalQ. First kali korang pergi dekat mine tu, dan korang make sure that korang dah tekan professional edition. Bila korang tekan dekat professional edition, dekat korang boleh trade lebih banyak coin lepas ini. So untuk nak setting tu, korang tekan dekat quantitative, dia akan keluar macam ni. Pilih Huobi atas ni, dan korang pilih dekat bawah ni, which is ada nampak tak best setting, korang tekan tu, dan korang tekan dekat all, dan korang tekan dekat trade setting, dan korang ikut sahaja setting ini. Full explanation tentang setting ini korang boleh tengok dekat ada YouTube. Saya akan linkkan dekat atas ni kalau korang nak tahu semua tu. Tapi saya tak explainkan kat dalam video ni. Korang hanya perlu ikut sahaja setting ni, which is setting ni saya dah kira memang setting ni agak low risk. Dekat first buy amount korang masukkan 10 USDT. Dekat margin call limit saya gunakan 7. Dekat hold position take profit ambil 1.3. Hold position take profit callback ambil 0.3. Dekat buy in callback 0.5%. Sub position take profit callback ambil 0.3%. Dan korang tekan dekat margin configuration, dan korang ikut saja setting ni. First call 3.5%, second call 4%, 4.5%, 5.2%, call 5 8%, call 6 10%, dan call 7 dekat 12%. Dan dekat multiple ratio korang masuk 2, 4, 8, 16, 32, 64 dan juga 128. Dan korang tekan confirm saja. Dan dekat distributed and take profit allocation ni korang tekan dekat situ, dan korang masukkan sahaja 1.3 semua. Korang tekan confirm. So lepas korang dah setting semua ni, dan korang boleh saja tekan save dekat atas ni. Jadi guys, korang dah pun berjaya setting account RoyalQ korang. Dan next step apa yang kita perlu buat adalah kita perlu pilih coin untuk kita nak run dalam RoyalQ ni. Suggestion saya untuk nak run RoyalQ ni adalah 500 USD ke atas. Saya run lebih kurang 500 USDT, dan dalam masa 14 hari saya boleh dapat lebih kurang 5%. Bagi saya dah sangat bagus. Tapi kaedah yang saya gunakan adalah low risk, sebab pada pendapat saya tak nak float banyak sangat, tapi saya still nak profit to running. Jadi tips untuk nak pilih coin, make sure that korang pilih coin yang bersifat long term. Itu untuk diri saya sendiri. Coin-coin yang bersifat long term lebih kurang top 10 coin dalam coin market cap bagi saya adalah coin yang bagus untuk hold untuk long term. Maksudnya kalau macam mana pun berlaku, insya-Allah coin tu akan tetap naik atas juga. Dan korang boleh tengok dekat table ni, sesuaikan ikut modal korang. Contoh sekarang kita nak activatekan dekat Litecoin, korang tekan saja dekat Litecoin. Dan apa yang korang perlu buat, korang tekan saja dekat trade setting. Make sure that trade setting ni sama macam trade setting yang tadi. Kalau sama then okey, tak ada masalah. Dan korang hanya perlu tekan start sahaja, dan tekan confirm. Jadi secara automatik Litecoin korang ni akan run 24 jam 7 hari oleh RoyalQ. RoyalQ akan tolong korang trade dekat pasaran Litecoin tu.
Jadi itu sahaja guys, korang hanya perlu buat itu sahaja. Untuk nak monitor pendapatan korang daripada RoyalQ, korang tekan dekat home dan korang tekan dekat revenue. Dia akan tunjuk profit secara harian, which is korang tengok saya mula pada 20 hari bulan 9. Saya dapat lebih kurang 0.07 sebab ini tak sampai lagi 1 hari, dan 21 hari bulan 9 saya dapat lebih kurang 2 USD lebih, dan dia akan always update secara harian. Jadi apa yang korang perlu buat, korang hanya perlu monitor macam ni sahaja. Jadi guys, inilah full tutorial cara untuk korang nak mula RoyalQ daripada kosong sehinggalah korang berjaya buat duit dalam RoyalQ ni. Sekiranya korang berminat, korang boleh klik link dekat description, dan kalau korang rasa video ni bermanfaat, saya minta tolong korang untuk like, and for those yang masih belum lagi subscribe, tolong subscribe sebab kita nak menuju ke 10k subscribers sebelum hujung tahun ni. Thank you guys, jumpa dalam next video.